بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود الذي وما نقموا وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد وما نقموا منهم Okey, seterusnya untuk taranum yang kedua, Iraqi campur dengan Hijaz. Na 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 na. Allazi lahu mulkus samawati wal ard. Allazi lahu mulkus السماوات والأرض الذي
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. الله جاوب جواب. فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا. ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Okey. Untuk taranum seterusnya nahwan. Okey, nahwan. Innallazina amanu wa 'amilussalihati lahum jannat. Allah. Lahum bilahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar lahum jannatun tajri min tahtiha الأنهار. Okay, ni ajam eh, nahwan ma'al ajam. Lahum jannatun tajri jawab in sambung. Okey, untuk ayat ni kita cuba ayat yang ke 11 ayat yang ke 12 13 14 kita cuba gabungkan tiga ayat tersebut dan kita akan sama-sama mempraktikkan apa nama keupayaan nafas kita. Okey, jadi kita praktiskan nafas kita. Contohnya kita tarik nafas dalam-dalam. Okay, kita tahan dalam 3 saat. Okay, cuba Mat, kita sama-sama. Kita cuba habiskan 12, 13 dan 14 surah Al-Buruj. Okay, 1, 2, mula. Inna Rabb
Inna baq. Okey, satu, dua, mula. Inna baqusha rabbika lashadidun innahu huwa yubdi'u wa yu'idu wa huwa al-ghafurul wadud. Oi. Penat. Okey. 12, 13 dan 14 kita jumpa gabungkan dengan menggunakan tabaqat suara jawabul jawab. Okey, jawabul jawab. Ini adalah taranum nahwan ya. Untuk yang baru bersama dengan kita, sekarang kita dah nahwan. Tadi kita bayati, hijaz dan sekarang kita nahwan. Okey, sekarang lagi Ahmad. Inna batasya rab. Okey, satu, dua, mula. Inna batasya rab. Okey, saya cuba pecahkan satu-satu eh. Inna batasya rabbika lashadidun. Okey. Innahu huwa yubdi'u wa yu'idu wa huwa al-ghafurul wadud. Tapi janganlah curi nafas. Okey, jangan curi nafas. Saya tunjuk tadi contoh. Maknanya kita bawa taranum ini secara qita'ah ataupun secara potongan demi potongan. Okey. Okey, sekali lagi Ahmad. In. Okey. Satu, dua, mula. Inna batasya rabbika lashadidun innahu huwa yubdi'u wa yu'idu wa huwa al-ghafurul wadud. Allah. Okay. Terus. Dhul arshil majidu fa'alun lima yurid. Dhul arshil majidu ذُلْ عَرْشِ الْمَجِيدُ فَعَالٌ لِمَا يُرِيدُ. ذُلْ عَرْشِ الْمَجِيدُ فَعَالٌ Dua je, jangan terlebih. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب. كمين نفس 3 آيات ني. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب.
takdhib. Okey, kita saya cuba lambat-lambatkan eh. Hal ataka hadithul junudi fir'auna wa thamud balil ladhina kafaru fi takdhib. Cuba. Hal ataka hadithul junudi fir'auna wa samud balil ladhina kafaru fil takdhib. Fi bukan fil. Okay, sekali lagi. Hal ataka hadithul junudi fir'auna wa thamud balil ladhina kafaru fi takdhib. Allah. Okay, tutup dengan taranum Husaini. Bayati Husaini. Wallahu min waraihim muhit. Wallahu min waraihim. Ihim. Wallahu min waraihim muhit. Wallahu min waraihim muhit. Wallahu min waraihim muhit. Bal huwa Qur'anun. Habiskan sampai fi lawhim mahfuz. Bal huwa Qur'anun majidun fi lawhim mahfuz.